Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat sagu kelapa. Okey, jom kita tengok caranya. Kita masuk ke. Okey, ni kita ada sagu dalam 3 cawan sagu yang kita dah rendam dalam 15 minit. Lepas tu kita tuskan. Lepas tu kita nak letak gula dalam 1 cawan gula. Kita letak air pun 1 cawan juga air. Lepas tu saya nak letak ke pewarna. Sedikit pewarna. Tak kisah dah nak letak pewarna apa pun. Saya letak warna purple. Lepas tu kita gaul ke sebati. Sagu tu kalau awak nak rendam dengan sekali dengan pewarna pun boleh juga. Ha, tapi saya buat cara ni. Lepas tu kita nak kukus sagu kita ni selama 20 minit ataupun sagu kita tu dia masak lah deh. Kita tengok sagu kita ni deh. Oh, nampaknya sagu kita sudah pun masak lah. Jadi bolehlah kita tutupkan api. Lepas tu sagu ni kita bagi dia betul-betul sejuk dulu baru kita boleh potong. Lepas tu kita nak kukus kelapa parut kita ni. Kelapa parut muda deh yang kita letak garam, sedikit garam. Kita kukus ni sebab kita nak bagi kuih kita tu dia lambat basi lah. Kukus apa naik wap. Kita tengok kelapa kita ni. Oh, sudah pun naik wap lah. Jadi bolehlah kita nak angkat dah. Okay, ini sagu kita yang dah pun sejuk. Jadi bolehlah kita potong. Sagu. Lepas tu kita letak dalam kelapa parut. Lepas tu kita gaul dengan kelapa yang dah kita kukus tu. Kau bagi rata lah deh. Okay, inilah hasil kuih sagu kelapa kita deh. Ni kuih sagu kelapa. Tengok lembut. Kalau biasa, kalau kita nak makan sendiri, kita irih lah kecil-kecil sikit deh. Macam saya ni, saya buat macam orang nak jual. Ha, kalau orang jual, dia buat besar-besar ni lah. Ha, kalau kita nak makan sendiri tu, kita irih kecil sikit lah. Okeylah, pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.